tapi belum puasa dia sudah buat selasa tapi kalau in case kalau nak buat hari Rabu petang tak nak buat air selasa bagi lah kita ubah jadual lah tak ada masalah Okay alright sambung sekejap ya Okay, alright. Saya sambung. Okay, tengok bahan yang saya dah share hari tu. Okay, kata, kata, tak perlu tak, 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 tak apa, tak ada salah. Ya. Tak ada salah. Okay, alright. Ha, tengok bahasa hari tu. Okey. Pada minggu lepas kita dah buat dah bahagian yang ni, okey. Uh, kita dah melengkapkan permis semua. Okey, saya dah tunjuk berawak cara bagaimana untuk melengkapkan permis, okey. Jadi untuk hari ini kita akan buat part yang seterusnya, okey, sebab seterusnya. Okey, tentang peng, uh, melengkapkan permis lagi sikit. Kemudian kita akan masuk bahagian membuat kesimpulan secara induktif dan deduktif. Okey, saya dah bagi ya, apa tanya? Hari tu saya dah pesan lah. buat dulu untuk uh, kata Fah, rujuk, rujuk putek. Tapi kita tak buat pun tak ada masalah. Okey saja. Okey. Alright. So, tengok soalan nombor 31. Okey. Sebuah dekagon sekata mempunyai 10 sisi yang sama panjang. Okey. Itu soalan kata lah. Okey. Soalan kata sebuah dekagon sekata mempunyai 10 sisi yang sama panjang. Okey. Untuk melengkapkan sesuatu sama ada permis 1, permis 2 ataupun kesimpulan. First sekali kita tengok dua benda yang dia bagi yang dah lengkap. Okay. Dalam kes ni, yang dah lengkap ialah 10 sisi yang sama panjang. So, jangan diulang lagi ayat yang sama buat kali yang ketiga. Kalau ulang lagi, maka automatik jawapan awak salah lah. Ha, itu, itu yang pertama. Okay. Yang sama tu kita potong terus. Jangan jangan, di, jangan diguna lagi. Ha, itu step pertama. Kemudian kita tengok apa yang tinggal. Okay, apa yang tinggal. Okay. Untuk permis satu ni, yang tinggal adalah dekagon sekata Okay. Ha, sebuah tu kita boleh letak tepilah, tak ada salah. Okay. Di bawah ni pula yang tinggal adalah PQRSTU. So kita gabungkan dua ayat yang biru ni menjadi satu ayat yang cantik, yang lengkap maka dekat sini kita boleh kata dekat situ ialah PQRSTU ialah sebuah dekagon sekator. Nah, itu itu yang kita boleh buat. Okey. Ha, kita tak boleh buat okey. Jangan tulis okey, jangan tulis dekagon sekata adalah P Q R S T U. Ha, itu salah. Sebab apa? Sebab bukan semua dekagon sekata dilabelkan dengan nombor P Q R S T U. Okey, alright. Ha, jadi inilah jawapan yang lengkap. Okey, yang lengkap. Okey, itu soalan nombor 31. Okey. Tengok pula nombor 32. Okey. Alright, kaedah lain. Okey, tengok ni. So, soalan berikutnya. Okey, Y ialah faktor bagi 5 dan 25. Y ialah faktor bagi 25. Okey, apakah premis yang kita akan boleh buat dekat sini? Okey, so, saya nak tanya boleh ya? Saya so, tanya. Okey, saya nak tanya kalau kalau ada jawapan bagi lah kalau kalau salah tak apa, tak apa salah. Okey, kalau betul lagi baguslah. Okey, saya nak bertanya kepada semua kalangan bawah sekali. Okey, saya guna nama ni yang Z H R H H L Y S M siapa ni saya tak tahu. Okey, Zaharah siapa? Bawah sekali nama. Z H R H H L Y S M ni. Okey. Apa jawapan kamu untuk soalan ni? 3. Jawapan. Cuba Jangan takut salah ya um, Where ialah faktor bagi 5 Okay. Alright. Tengok okay. sini ya Okay. Di sini yang dah ada ialah Faktor bagi 25. Dah ada dah Okay. Atas dah ada. Bawah dah ada So jangan diulang lagi lah Benda ni. Okay ah, Tetapi kita terpaksa bagi cantik ayat tu Okay. Ini Okay. faktor bagi 25 dah ada dah. Okey, ni dah ada. Ah ha, ini pun dah ada dah. So, yang kita belum guna lagi ialah Y kat sini. Kita belum guna lagi. Dan yang ini kita belum guna lagi. Okey, ha, jadi kita tak boleh guna faktor tu. Ha, tak boleh guna Y ialah faktor kelima sebab faktor bagi tu sudah dah guna. guna. Dah guna dah. Okey, jadi ayat yang kita boleh buat sini ialah Y sama dengan lima. Itu yang paling bagus lah Okay Y sama dengan 5 Okay ah, Tapi kalau nak tulis Y faktor bagi 5 pun Boleh terima lah Kalau salah Okay ah, Ada dua jawapan lah Jadi, sini Y faktor bagi 5 pun Diterima juga kalau salah Y faktor bagi 5 pun Faktor Faktor bagi 5 pun Kita terima juga Kalau salah Okay alright ah, Ini jawapannya lah Yang ni boleh Yang ni pun boleh Kalau salah Okay thank you Kudri Okay soalan nombor berikutnya 33. Tempat kosong yang pertama tu tempat kosong. Okey, permis jika suatu garis lurus itu bersentuhan pada pada titik pada satu litan, garis itu ialah perentas kepada bulatan. PH bersentuh pada litan itu. Okey, apakah permis yang pertama? Okey, kita cuba tengok, cuba tanya Zul Haziq. Nur Zul Haziq. Okey, ada nak cuba. In call tak ada lagi, mesej tak ada. Okay kita tanya atas kepada Zul Haziq. Nadia, keluar masuk keluar masuk lain tak okey ke? Tak apalah. Saya cuba saya cuba je ya cikgu. Okey, sila sila sila. sila. Uh, suatu garis suatu garis lurus itu bersentuhan pada mana-mana titik pada suatu bu, suatu lintang. Garis itu ialah peruntas kepada bulatan itu. Okey, alright. Terima kasih. Okey, di sini ni ni jawapan ni panjang lagi panjang lagi garis itu ni panjang ni jawapan Nadia lah okey ni jawapan Nadia panjang ni okey nah, ni jawapan Nadia rasa kita cuba tengok dulu 3 perincian soalan 33 okey yang dah lengkap dah adalah premis 2 dan juga kesimpulan dan itu dan dah lengkap okey kita check tengok okey di sini yang dah sen, dan yang dah apa tu yang dah ada kat situ PQ bersentuhan pada lilitan itu. Oh ni ayat tak lengkap kat sini lah. Aduh. Okey, ayat tak lengkap lah kat sini. Aduh. Okey, ayat, ayat tak lengkap lah kat sini Ya. Ah. Okay. Soalan-soalan jawapan tu tadi. okey. Oh. Okey, okey ya. Tapi soalan ni tak berapa lengkap lah. Uh, patutnya dia tulis tu sebab dia ayat pendek sangat. Okey, patutnya kena ambil. Uh, garis lurus itu PQ bersentuhan pada ni sambung ni ya. Ha, uh, patut, patut ini ayat dia. Patutnya uh, patut sini ayat dia. Sepatutnya lah. Okey, PQ bersentuhan pada mana-mana titik pada suatu lilitan. itu uh, patutnya ayat itu. Okey, jadi dekat sini. Uh, so, thank you Nadia. Okey, ini kita dah guna dah. Okay. Kemudian yang ni pun kita dah guna dah. Settle. Okay. So tinggal lagi. Yang dekat sini yang belum guna PQ. Dan yang atas sini yang belum guna lagi ialah garis itu perentas kepada bulatan itu. So kita gabungkan ayat tu menjadikan sahaja satu, okay, satu ayat yang cantik lah. Okay. Satu ayat cantik. Dekat sini ayat cantik lah. PQ ialah ah, perentas kepada, kepada jawapan itu. Okay. Alright. Jawapan ni tadi patutnya betul lah Bukan dia ayat yang pendek Tapi untuk ayat yang penting Bila saya dah ubah jawapan tu Dah ubah ayat tu Akhirnya dia bentuk lain lah okay? Jadi kat sini Ayat yang sepatutnya akan jadi PQ ialah perentas right? Ialah perentas Kepada bulatan itu Itu nah, ayat yang betul Selepas saya betulkan ayat lah Okay thank you Nadia okay, alright Okay kita sambung lagi Kita sambung lagi Ayat dia Soalan nombor 34 Okey nombor 34 Okey PQR mempunyai Tiga bucu Dengan nilai sudut Ialah 60 Okey Kemudian ini Sebuah segi tiga Sama sisi Mempunyai nilai sudutnya Ialah 60 Okey Kaylin Elmira Okey Permis kedua Apa ayat yang kena buat Selepas tu PKR mempunyai tiga bucu Okey, PKR mempunyai tiga bucu. Okey, tengok sini ya. Ha? Okey, yang sama di sini ialah 60 darjah nilai sudut nilai sudut ini. Okay, ni dah ada dah. Okey, settle yang ni. Okey, yang ni pun sudah ada. Okey, so yang belum ada lagi di sini ialah segi tiga sama sisi. Ini belum guna lagi lah. Okey, ah, ha, yang ni pula belum guna lagi iaitu PQR mempunyai tiga bucu. Okey. So dekat sini kita nak sambungkan dua-dua benda ni. Okey PQR mempunyai tiga bucu ialah sebuah segi tiga. Okay, so ayat dia tadi, okey PQR mempunyai okay, tiga bucu. Ini ayat kan kita, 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 kita gabungkan dua, -dua ayat penting ni ialah PQR ialah segi tiga. Ah ha, se cantik ayatlah segi tiga sama sisi yang mempunyai. Ayat yang cantik itulah. Okay. Yang mempunyai tiga bucu. Itu ayat dia. Okay. Ini ayat nak bagi cantik lah. Okay. Sebab kalau kita tulis PQM yang tiga bucu saja, kita tak sentuh langsung ayat bawah ni. Kalau kita tak sentuh pertahanan segi tiga sama sisi tu. Jadi kita kena ada semua kali. So inilah ayat yang kita akan buat nanti. Okay. Ayat ini merujuk kepada yang bahagian kesimpulan tu. Okay, kat sini. Ayat ni merujuk kepada tiga bucu ni yang wujud kat atas. Kat atas ni. Okay. 34. Okey, 35. Negeri X mewartakan cuti hari Minggu ialah hari Jumaat. Johor adalah negeri X. Okey, apakah permisnya? Okey, Haziq. Aliana Fatihah. Johor mewatakan cuti hari minggu ialah hari Jumaat. Okay, alright. Thank you betul. Okay, yang dah, yang dah digunakan ialah yang ini. Dah digunakan, negeri Act dah digunakan. Okay, bawah tak guna lagi ialah Johor. Okay, Johor ialah kita boleh cancel tak apa. Okay, Johor kita belum guna lagi. Dan yang atas yang kita belum guna lagi ialah mewatakan hari minggu ialah hari Jumaat. So, kita gabungkan dua ayat ni. Maka jadilah ayat dia. Okay, Johor mewartakan ke okay, cuti hari minggu ialah hari jumaat okey kalau kita buat apa kalau kita buat uh, mewartakan, mewartakan cuti hari minggu hari jumaat ialah ialah johor itu ha, tak betul sebab apa ada negeri lain lagi yang mewartakan hari jumaat contohnya hari kelantan terengganu kedah ha tu pun mewartakan hari jumaat ya? so johor tu tak di depan jadi kita hanya merujuk johor saja kalau kita letak mewartakan uh, cuti hari minggu ialah Jumaat, ialah Johor, atau uh, itu terbalik tu tak boleh. Okey, sebab apa? Sebab tidak semua uh, apa tahu? Bukan, bukan Johor saja yang mewartakan hari Jumaat cuti dia. Okey. Next, tengok soalan dia nombor 36. Okey, 36. Jika X besar sama kosong, maka 6X besar sama 3X. X besar sama kosong. Apakah premis yang kedua? Okey, Alisha Sazana. Maka 6X sama besar dengan 3X. Okey, alright. Thank you. Okey, dekat sini yang dah ada dah yang ini. Dah ada dah. Okey, dah ada sini. Saya dah ulang lagi. Alright kita tak boleh guna maka jika jika dah maka tu sebab apa sebab di sini dia hanya dia ada jika maka tapi bawah ini tak ada jika maka so tak boleh guna perkataan tu so kita hanya ambil ayat dia saja hanya ambil yang ini sahaja letak di ruang jawapan kita Itu saja okey bila masa kita nak guna jika maka okey ni sebab nota sikit ah ha? okey ni buat nota sikit okey ni sebab nota sikit ah ha? kalau kalau soalan dia bentuk begini Okay, sebab ini saya ini Okay, kalau soalan dia bentuk begini Ya, ini soalan dia Okay, yang ini boleh ditulis tu uh, Jika Sorry X besar sama dengan kosong Jika dan hanya jika X besar sama 6X besar sama Okay, ini, ini kalau Okey, okay, 6X besar sama Eh, X besar sama dengan 3X. Ha, kalau kes begini, kenalah tulis jika. Ha, dia ubah tempat. Jika 6X besar sama 3X, maka X besar sama kosong. Ha, ini kes begini. Ya. Kalau ayat ada bentuk begini, okay, di bawah tu ada jika dah. Kalau di bawah ni ada ayat jika dah jika begini, maka jawapan kita akan ada di atas tu. Akan ada juga jika maka. Okey, keluar. Kalau kat kesimpulan ni, kesimpulan ni, okey. Kesimpulan ni, okey, ada jika dan hanya jika, maka jawapan kat atas kita wajib ada jika maka untuk kedua-dua tempat. Okey, tapi dekat sini, dekat sini, kat sini okey, tiada. Ha ni dia tiada. Tiada perkataan jika dan hanya jika. Jika dan hanya jika. So, dia tak adalah ayat jika maka kat atas tu Okay, awal ni, kalau tak ada perkataan jika hanya jika, maka dekat sini tak ada perkataan jika maka ha, Tapi dekat sini, kalau dia ada jika maka, sini ada jika maka, maka dekat sini kena ada jika dan hanya jika Kalau kes, kalau dia bagi ayat ni, perlu satu bagi ini, kesembilan bagi begini. Ha, jawapan akan ada begini Asalkan dekat depan ni ada jika dan jika, ayat di atas mesti ada jika maka kalau atas ni ada jika maka, jawapan dia jika hanya uh, maka, ni pun jika maka, maka bawah ni mesti ada begini. Okey, nampak apa perbezaan dia? Kena tengok perbezaan dia. Okey, pastikan ada orang tahu beza dua ni. Bila ada perkataan, jika dan hanya jika tu. Okey, takut tersilap lah. Okey, jadi kalau tak ada perkataan jika dan hanya jika, tak perlu ulang perkataan jika dan hanya jika tu. Hanya terus ambil direct saja nombor yang boleh kita guna lagi, letak di bawah tu. Nah, tapi kalau, kalau macam ni, ini kita guna ke okay, ini ada ini ada. Okay, kalau atas bawah dua-dua ada nilai, kedua-dua okay, ada nilai yang sama macam ni, atas ada kuning, bawah ada kuning, atas ada biru, bawah ada biru, maka dekat sini kita akan buat gabungkan dua-dua sekali tapi kita ambil perhatian jika dan hanya jika. Okey, dekat atas ni sini ada jika, bawah tak ada jika. Atas ada maka, bawah tak ada maka. Maka di bawah ni tak perlu tulis, tak perlu ambil dua-dua sekali sebab yang tak guna lagi hanyalah yang biru tu saja. Jadi terus sambungkan saja jadi bentuk uh, begini saja. Okey, uh, ini kena hati-hati sikitlah kat part ni. Okey, thank you untuk Alisha tadi. Okey, 37. Ha uh, yang ni pun sama okey macam kat atas. Okey, dia ada jika maka dekat atas sahaja tetapi dekat sini beza sini ialah yang ini dah ada dah. Tetapi dekat sini simbolnya tak sama. Simbol tak sama. Jadi dekat sini kena hati hatilah lah. Okay, di sini simbol tak sama. Okay, bila simbol tak sama, ambillah nombor yang kita belum gunakan lagi tadi. Okay, kita ambil nombor yang kita belum guna lagi. Yang ni, ha, kita hanya perlu ubah simbol saja. Okay, ambil yang ini, ubah simbol. Daripada sama dengan, tukar kepada tidak sama dengan. Itu ha, saja. Okay, tak perlu tulis jika maka. Tak perlu tulis jika maka. Sebab apa? Sebab dekat sini, di atas dan di bawah tu tidak ada perkataan jika maka dan juga jika dan hanya jika. Itu ha, tu sahaja. Okay. Cuma berhati-hati dengan ubah simbol je lah. Okay. Ubah simbol. Okey, Ha, yang ni pun sama macam kes di atas. Dia ada jika. okey Dia ada maka. Di bawah ni tak ada apa-apa. Dia cuma ambil tu ni sahaja. So dekat sini cuma perlu ambil bagian ni sahajalah. Ha, tak bagian sini. Letak di sini. Ha, itu sahaja. Okey. Tak perlu ada perkataan jika dan hanya jika. Okey. Okey. 39. Okey. 39. Dia tulis tu. Jika PQ dan RS ialah dua garis lari maka PQ dan RS mempunyai kecerunan yang sama. Premis 2 kosong. Kesimpulannya dia kata PQ RS mempunyai kecerunan yang berbeza. Okey, dekat sini dia yang dah digunakan adalah PQ dan RS mempunyai kecerunan yang sama tetapi dia ubah ni dekat sini. Ah ni tak sama. Okey. Ayat yang dah guna dah sini tetapi dia ada tulis kat sini. Ha atas tu yang sama, bawah tu yang berbeza. Okay. yang belum guna lagi ialah PQRS ialah garis selari. Okey. Dia adalah garis selari kalau PQ ras tu cerun cerunnya sama. Tapi bila cerun tak sama, apa jadi? Maka ambillah yang biru ini letak di bawah sini tapi gantikanlah, okey gantikanlah perkataan dua garis selari kepada dua garis tidak selari. Nah, itu saja. Ataupun kita boleh bukan dua garis lari. Ya. Bolehlah tu. Okay. Alright. Ha, tu 39. Next. Tengok. Nombor 40. Okay. Nombor 40. Kita tengok seterusnya. Okay. Jika matrik ini. Tiada songsangan Maka 2 kali 5 tolak M kali 1 sama kosong Kesimpulan dia dia kata Matrix 2 M 15 Tiada songsangan jika yang dika 3 3 darab 4 tolak M tolak 2 sama kosong Okay, ni typo lah Ni satu Typo sini lah, typo soalan lah Ni 2 kali 5 Okay, alright, sini Okey, dekat sini kita tengok. Yang dah sama dah, yang ni. Matrix 2M ni dah sama. Ada di atas, ada di kesimpulan juga. Tapi pada masa yang sama, yang ini pun ada juga. Ada di atas dan ada di bawah. So, dua-dua ada kat atas dan kat atas, bawah. So, bila ada dua-dua gini dan ada pula perkataan jika dan hanya jika, Okey, sini ada pertanyaan ya. Bila ada pertanyaan jika hanya jika saja, automatik dekat tengah-tengah ni pun akan adalah perkataan jika maka. Itu. Tetapi ubah tempat. itu ha, masa gitu eh. Kalau kesimpulan tu ada jika maka, maka kat sini ubah tempat dia punya penulisan dia. Ambil balik tulis balik apa yang sama kat atas tu, ha, cuma ubah tempat saja. Inilah dia perbezaan kalau ada pertanyaan jika dan hanya jika. ada menunjukkan cakap kes tadi kan? Alright? Dekat kesimpulan ni ada perkataan jika dan hanya jika. Bila ada tu saja, automatik di atas tu dengan di tengah tu mesti ada perkataan jika dan hanya jika ubah tempat. Okey, ha, itu nombor empat puluh. Okey, next. Dengar soalan berikutnya. Okey, sekarang kita nak buat kesimpulan secara induktif. Okay. Apa itu induktif? Induktif ni ialah kesimpulan daripada kes-kes yang khusus menjadi kes yang umum. Okay. Maksud kat sini ialah kita dapat satu kesimpulan ataupun satu formula. Yang mana formula tu boleh digunakan pakai untuk semua nombor yang lain-lain. Okay. Contoh, ha? Contoh sebagai mudah gini lah. Contoh sebagai mudah gini. kucing berkaki empat lembu berkaki empat kerbau berkaki empat okey itu buat kesimpulan kesimpulannya apa dia semua haiwan berkaki empat okey daripada kes-kes khusus uh, merujuk pada kucing lembu uh, kuda uh, harimau semua itu berkaki empat kita buat kesimpulan semua binatanglah berkaki empat itu masuk kesimpulan secara induktif iaitu kita menjadikan daripada kes-kes khusus okey menjadi umum okey lah. boleh faham tak lah? Alright? itu cara, itu benda dia lah. Itu kita buat ni. Induktif dia tu. Okay. Induktif ni ialah kita menulis kesimpulan. Okay. Ni apa kan? Maksud dia. Okay. Menulis kesimpulan. Okay. Kesimpulan. Dari kes khusus. Kes khusus. Kepada kesimpulan umum. Okay. contoh macam ni lah. contoh macam ni sebagai contoh mudah. Okay. Contoh mudah. Ha? Okay. Contoh katakan. Okay, sebagai bagi maklumat ini. contoh contohlah. Eh. Contoh, katakan. Okey, 22 per 7. Okey, darab dengan pi. Katakan darab yang jari 7. Okey, kemudian kuasa 2. Okey, dan darab tinggi contohnya. Ini contoh saja. Okey, sama dengan. Katakanlah ada jawapan lah. Ada jawapan di sini. Okey, bawah ni pula. Okey, bawah ni pula. Kesimpulannya benda sama. Okey, kali ini darab 14 pula. Okey, darab 10 sama dengan contohnya YY. Contohnya. Okey, Y, Y. Okey, contoh lagi. Saya bagi beberapa. Okay, contoh, okey. Dibuat buat lagi begini pula. Okey, kalau dengan 21 pula, dan 10 akan dapat Z, Z. Okey, ini kes khusus itu. Dia merujuk pada jari 7, jadi 14, jadi 21. Okey, sekarang kita dapat satu kesimpulan. Apa benda lagi kalau kita nak ganti dengan jari itu? Okey, katakanlah jari itu ialah N. berapakah panjang dia? So, kita pun nak kena buat formula lah. Ha, formula lah kat situ. Jadi, formula kat sini ialah Tengok kat sini. Okay. Sini 7. Sini empat belas. satu. Jadi pada kes begini, nak jadikan dia satu kesimpulan yang umum yang mana uh, kes, uh, kesimpulan itu ataupun formula tu boleh diguna pakai untuk semua sekali. Tak kisah apa pun nombor. Okay. So, saya buat satu pun cara. Bila disuruh buat satu kesimpulan secara induktif. Okay. Bila soalan kata tulis secara induktif, clue mudahnya begini. First sekali, nombor sebelum sama dengan kita abaikan saja. Ha ni, yang ni kita abaikan je, letak pi je. Tak kisahlah apa nombor sini pun, okey. Ini abaikan saja. Ha tu mula-mula. Okey, tu step pertama, ha. abaikan saja nombor sebelum sama dengan. Ha tu step pertama. Okay, sebab tanda atas sikit sini supaya senang nak rujuk okey yang ini awak abaikan ha, abaikan saja ok itu yang pertama. Kemudian selepas sama dengan okey selepas sama dengan kita tengok nombor yang sama kita salin semula. Okey, itu set dia. Alright. Selepas sama dengan sebab notas ni. Ini okay, sebab notas ni ya. Selepas sama dengan okey nombor yang sama okey selepas sama dengan Eh, okay, nombor yang sama kita akan salin semula. Okay, jadi dekat sini yang sama adalah 50. Okey kita kat sini ya. 50 sama. Okey, 50 sama. Ni pun sama, semua sama. Okey 50 sama. So, okey. So bila sama ni salin balik. Atau mula-mula. Kemudian tambah pun sama juga. Okey, tambah pun sama juga. Okey, tambah pun sama juga. Okey, so salin juga. Okey, sama, sama, sama. Okey, salin balik juga. Ah, ha, kemudian yang tak sama, okey, yang tak sama. Okey, kemudian yang sama lagi, lapan ni. Ah, ha, sama sini. Eh okay. sama. So salin baliklah. Sama, sama. Okey, salin balik ujung tu. Ah, ha, gitu. Dan, okay, dan Yang beza, okay, yang beza Wakil Huruf X, N biasanya Okay, biasanya kita guna huruf N, okay dalam soalan ni Boleh guna huruf N tak ada masalah, boleh tapi Biasanya dalam topik logik ni, kita guna huruf N lah So, kat sini Yang tak sama yang ini Yang satu Okay, yang ni dua ha, Ni dua ha, Yang ni tiga So dia tak sama tu Yang tak sama ni Letakkan huruf N Sebagai gantian nombor tersebut Macam gitu Dah siap selesai semua tu ni Kita komakan Okey kita komakan Okey kita komakan Kemudian buat salin semula N sama dengan Tulislah nombor Satu Dua Tiga Paling kurang Dan pastikan ada Sekurang-kurangnya Tiga titik Satu Okay. Dua Tiga Okey Sekurang-kurangnya tiga titik Kalau buat dua titik Salah Lebih tak apa ha, Tapi Paling-paling kurang Mesti ada tiga titik Okey Selesai ha, Inilah jawapannya Okey inilah jawapannya Kita nak buat tu ha, Okey Itu cara untuk Menulis kesimpulan secara Induktif Okey yang sama selepas sama dengan tu salin balik tak sama wakil dengan huruf dan kemudian dah selesai semua koma kan, n 13. Okey nombor di sini dia boleh 123 ataupun 0123. Ha tu boleh. Okey nombor ini mestilah nombor yang mana berterutan dan mesti sama tertibnya, sama sifatnya. Okey 123, okey 246, 369 Okay. Alright. Okay. Tu contoh nombor satu. Tengok contoh nombor dua. Sama juga. Sebelum sama dengan, kita abaikan saja. Okay. So, depan kita abaikan lah. Okay. Saya copy paste ni. Okay, yang ini kita abaikan saja. Sebelum sama dengan ni, kita abaikan je. Lantak dia nak tulis apa pun. Dulilah. Ha, lantak dia salin je. Okay. Okay. Kemudian, selepas sama dengan, kalau yang sama, kita salin balik. Ha, di sini yang sama apa dia? Okey, Yang sama di sini ialah 8. Okay, so kita, kita pun tulis balik. Situ. Yang sama di sini ialah 8. Tulis 8. Ha, 8. Kemudian kuasa tak sama. Letak huruf N. Tak sama kuasa dia. Okay, letak huruf N. Tolak dengan 1, 2, 2. Ha, tulislah 1, 2, 2. Dah siap semua dah? Komakan. Ha, tulislah N sama dengan okay, 1, 2, 3. Nak buat lebih tak apa tak salah. Tapi pastikan hujung tu mesti ada tulis dot, dot, dot paling kurang 3 kali. Okay. Ha, nah, kita boleh juga tulis jawapan macam ni. Tengok jawapan. Ni, ni pilihan kedua lah. Boleh juga tulis jawapan macam ni. Saya letak satu, contoh. Okay. 8. Okay. Kuasa N. Kemudian sambung lagi. Tolak dengan 1, 2, 2. Kita boleh buat gini tak? Okey. N sama dengan 0, 1, 2, 3, dot, dot, dot. Okey. Kita boleh buat jawapan begini. Tetapi kalau kita buat begini, kita kena adjust sikit nilai dekat sini. Sebab dalam soalan, N dia 1, 2, 3. Kita mula benda kosong. Jadi ini bermaksud dekat sini kena buat bukan N saja, N tambah 1. Kena buat itu. Ini okay. kena buat dia kosong, set dia kosong. N tambah satu. Supaya bila N kosong, kosong tambah 1 dapat 1. 1 tambah 1 dapat 2. 2 tambah 1 dapat 3. itu ha, maksudnya begitu. Kalau buat N saja, ha, dia 1 3 saja. Okay. Ha, ini, ini jawapan dia lah. Ini jawapan dia. Ya, ini pun boleh juga. Tapi, hati-hati lah. Ini pun boleh terima juga. Boleh terima juga ini. Jawapan dia. Okay. Sekarang kita tengok soalan. Lah. Kita cuba tengok soalan. Okay. Cuba tengok soalan C dan D. Okay. Awak cuba buat dulu untuk jawab soalan C dan D ni. Apakah kesimpulannya? Okay. N tu mesti 1, 2, lah. Okay. Tapi apa nombor yang tu? Lah? Cuba buat dulu. Okay. Dua minit untuk buat soalan C dan D. Okay. Sekarang aku 4, 4, 3. 4, 4, 5 kita bincangkan jawapan. Okay. Cuba buat dulu lah. Nah, kita ada Aisyah dengan Adam. Belum jawab lagi soalan lagi lah. Jalan tu semua jawab lah. Okay, try dulu 2 minit. किस वी Okay, alright. Uh, kita nak minta yang kau kerja belum cakap cakap lagi, belum cakap lagi. Okay. Uh, siapa tadi? Aisyah Alia. Okay, Aisyah Alia. Okay, jawapan Aisyah apa? Okay, Adam, cuba. Saya tak faham sangat macam mana. Okay, alright. Okay, tak apa. Thank you. Okay, ada tak jalan lain nak cuba? Okay, alright. Jawapan ya. Okay, untuk yang ini, okay, sama yang cerita tadi. Sebelum sama dengan, kita abaikan dia. Okay, yang ini ni kita abaikan dia. Tak ada masalah. Okay, kita biar ya. Okay, bagi tepi tak kita abaikan je, tak apa. Okey. Okey, lepas sama dengan. Selepas sama dengan yang tak sama okey. Sini tak sama. Okey, yang dekat sini tak sama ni. Okey, sini tak sama. So tulis huruf n. Itu ha, cara dia. Kemudian tambah 12 sama. Tambah 12 sama. Okey, kemudian ada pula kurungan pun sama juga tapi dalam dia tak sama. Ah ha, letak huruf n juga. Ha tu mula-mula dah. Hanya kom, dah, dah, dah selesai semua, koma kan And mesti buat Satu, dua, tiga Okay, paling kurang lah Dan dot, dot, dot Paling kurang gitu Okay Sampai itu Tetapi dekat sini Kita kata N tambah 12N, satu dua tiga Sedangkan dalam soalan ni Bukan satu dua tiga Kita kata N satu dua tiga Tapi dalam soalan ni bukan satu dua tiga Dia ada satu, lapan, tujuh, empat, lima, enam Dia tak sama jadi dekat sini kita kena edit sikit. Ah, ha, kita kena edit sikit nanti ya. Ya, saya buat ya, dulu okay. Awalnya, okay, sebab ini, ya, dulu. Okey, awalnya okey, sebab gini ya. Ya, saya masukkan ni. Sebagai senarai nak rujuklah ya. Okey, saya masukkan maklumat kat sini. Kita okay, nak buat dia. Okey. Awalnya kita kata n okay, n tambah 12 kurungan n kita kata gitu mula-mula. Okey. Kemudian kita koma, kita buat n sama dengan 1, 2, 3 Dan dot, dot, dot Itu kita kata pada awalnya Okey, di mana uh, Apa yang saya cakap tadi Yang tak sama Letakkan huruf N Yang sama salin balik Itu yang saya cakap awal tadi Okey Alright nah, Itu mula-mula lah ha, Tapi Di sini Kita kata N itu 1, 2, 3 Sedangkan hakikatnya dalam soalan ni N tu bukan satu tiga, ha, Okey Di situ N bukan 1, tiga, 3 Yang berdepan ni N ialah satu 1, 8, 7 Yang belakang N dia 4, 5, 6. So tak sama. Maka yang ini ni kita kena edit sikit. Ha, nak edit macam mana? Okey, tengok sini. Ya. Ha? Cara saya, saya senyum pada awak. Okey, cara nak edit dia. Tengok yang depan dulu. Okey, tengok yang depan dulu. Okey, yang depan dulu. Ha? Kita kata, ha? ni, ni kita kata jawapan. Okey, jawapan kata 1, 2, 3. Saya eh, senyum pada awak. Step lah. Ha? Saya nak, saya lah, apa, saya nak auto jawapan. Ha. Okey, kita kata N kita Satu dua tiga Okey Saya sikit ni Saya nak rujuk Okey Jawapan kata N ialah Satu dua tiga Sedangkan soalan kata Okey soalan kata Satu Lapan Dua puluh tujuh Okey Kita kata Satu dua tiga Tapi soalan kata Satu Dua puluh tujuh Jadi dekat sini kita nak adjust sikit Nak, nak adjust sikit Di mana Bagaimana ke Tiga boleh jadi 27. Bagaimana 2 jadi 8? 1, 1 tak ada salah lah. Okay. So yang ini ni. Bagaimana 3 boleh jadi 7? Ini terhasil daripada 3 kali 3 kali 3. Sebanyak 2, 3 kali. Akan dapat 7. Okay. Untuk 8 pun sama juga. Terhasil daripada 2 kali 2. Kali dua, dapat lapan. Yang ni satu tak ada masalah. Darab P, berapa kali, kali pun tak dapat masalah. Okey, satu kali satu, dapat satu. Kali satu pun, dapat satu juga. Okey, so ini bermaksud, walaupun jawapan kita satu dua tiga, tetapi soalan kita tak sama, jawapan kita satu dua empat, maka dekat sini, tak boleh guna N. Okey, jadi dekat sini, kalau lah jawapan kita N, ha, N, ini pula tak tahu apa Okey. Ini maksudnya kat sini terhasil daripada N kali N kali N. Ha, kalau dia satu, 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 Kalau dua, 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 dua. Kalau tiga, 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 tiga. Kalau M, N, N, N. N. Okey, N, N, N bermaksud N kuasa tiga. Okey, so jawapan dekat sini kita kena adjust sikit tak boleh guna huruf N. Tapi kan tambah lagi dengan N kuasa tiga. Ha, tu baru lengkap jawapan dengan tepat. Barulah dianya sama nilai dengan D jawapan kita. Jadi kalau N1, 1 kuasa 3, 1. Kalau N2, 2 kuasa 3, 8. Kalau N3, 3 kuasa 3, 27. Ha, tu untuk jawapan kotak depan tadi Okay. Untuk kotak belakang pula. Okay, untuk kotak belakang pula. Kita kata, okay, jawapan kata. Okay, jawapan kata 1, 2, 3. Oh, sorry. Okay. Jawapan kita kata 1, 2, 3. Sedangkan soalan kata 4, 5, 6. Ha, ah, okay. So dekat sini, macam manakah 1 jadi 4? 2 jadi 5? 3 jadi 6? Ini bermaksud, ini terhasil daripada 1 tambah dengan 3. Yang ni, 2 tambah 3. Yang ni, 3 tambah 3. Ha, jadi maksud dia gitu. Okey, tiga tambah tiga. Jadi ini bermaksud satu tiga ni depan kita. Maksudnya dalam ini kena buat sikit lagi tambahan iaitu tambah dengan tiga. Ha, kat kena, kena tambah lagi sini. Okey, ha, ini merujuk pada yang ni. Ha, tambah tiga sini, tambah tiga sini. Ha, so kita, kita kena buat adjustment sikit lah dekat jawapan kita tu. Tak boleh ambil direct sebab kalau ambil direct tak dapat jawapan seperti mana yang kita hasratkan lah ikut soalan tu. Okay, ini bentuk dia. Okay, alright. So jawapan yang sebetulnya yang macam ni. Okay, tapi yang belakang ni mesti satu tiga. Okay, kalau belakang ni betul, depan salah, tak ada markah. Depan betul, belakang betul, baru dapat dua markah. Okay, belakang ni bergantung pada depan sini. Kalau depan ni salah, belakang ni tetap dikira salah walaupun membuat tulis betul lah. Okay, tu nombor C. Okay. Tengok yang D pula. Okey, yang D pula. Saya ambil sama sama gini sebab PPS tu, okey D pula. Okey D, okey. Sebelum ni tak baik kan? Okey, yang sama. Okey, depan ni sama. 13. Okey, kita copy. Kemudian tolak. Okey, tolak. Okey, kemudian tak sama. Letak huruf N. Kemudian ada kurungan 8. Dalam tu sama. Okay. Kemudian kuasa dua pun sama juga. Ada je lah. Okay. N kita 1, 2, 3 sama. Okey, Cuma dekat sini, jawapan kita 1, 2, 3. Sedangkan dalam soalan dia 1, 4, 9. Okay. 1, 4, 9 terhasil daripada 1 kali 1 dapat 1, 2 kali 2 dapat 4, 3 kuasa 2 dapat 9. Ha, terus ini bermaksud untuk yang ini dia merujuk pada N kuasa Duo, So kena adjust sikit dalam ni. Kenalah buat kat sini. N kuasa 2 Kemudian sambung lagi dengan 8 kuasa dua lagi sekali. Okay, so ini jawapan untuk yang ni. Kena buat adjustment sikit kepada jawapan akhir kita tu. Okay, gitu. Okay. Ataupun kita boleh kat tulis kat sini kita boleh boleh kat tulis macam ni. Okay, kita boleh tulis macam ni sebab dia nampak sama sebab dia sini kuasa 2 dan kuasa 2 kita boleh combine kan. Ha, boleh kak combine kan. Jadi bentuk ini. Ha, boleh juga kan. Ha. Nak tulis begini pun boleh juga. Kita kurung, kita buat ni 13. Okay, 13. Kemudian kita tolak. Okay, kurungkan semua kali. 8 N. Ha, kita, buat, kita buat gitu. Kuasa 2. Ha, boleh juga. Okey, kita koma N 13 ha, ni pun boleh juga. Kita kumpulkan 8 dengan N tu sekaligus Taklah kurungan Boleh kita kuasakan 2 Ni pun boleh juga Tak ada masalah Sebab apa? Sebab N tu kuasa 2 Yang 8 kuasa 2 Boleh combine kan Okay nah, Sekarang cuba tengok soalan nombor E Okay soalan E Okay E 5 4165 Okay, sekarang ni dua soalan ni. Okay, dua soalan ni. Okay, dua soalan okay, ni cuba buat soalan. Okay. Uh, lebih kurang dalam dua minit, cuba fikirkan jawapan. Okay, E dan F. Yang F tu senang sikit lah. Yang E tu pun lebih kurang senang ni. Okay, cuba dulu. Dua minit untuk dua soalan. Okay, semenit lagi Okay, ada yang bagi jawapan? Silakan, siapa-siapa Nak sebab cuba beri jawapan, silakan Kau nak cuba Okay, sebelum sama dengan, abaikan Selepas sama dengan, okay Yang sama di sini adalah 20 Sama Kurungan, sama Dalam tak sama, letak huruf N Tutup kurungan, tambah dengan 5 okey kuasa pun tak sama letak huruf n letak huruf n kemudian komakan dia okey koma dia letak huruf n actually sama dengan okay. 1 2 3 paling kurang dot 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 ah 3 paling kurang okey kalau buat titik dia 2 saja salah Buat satu satu je salah. Tak buat apatah -apa lagi salah lah. Okay. Niat ni paling ni, banyak, banyak pun tak apa. Tak ada salah. Eh? Nak tulis empat, lima, enam pun tak ada salah. Ikut suka kita lah. Okay. Ha, tapi yang depan sini bergantung kepada dalam sini. Kalau depan sini betul, barulah belakang tu dikira betul. Okay. Kalau kuning ni betul, barulah yang belakang ni pun dikira betul. Kalau kuning tu tak betul, maka yang biru ni tidak dikira sebagai betul. Okay. Ha, so kat sini tengok. Di sini untuk kuasa ni, Dah betul dah. 1, 2, 3. Dah sama dah. Okay. So, tak ada masalah. Ha, cuba kat sini. Di sini, dia kata 0, 1, 2. Kita kata tadi 1, 2, 3. Sedangkan soalan kata, okay. Soalan kata 0, 1, 2. Okay. 0, 1, 2. Itu soalan kata. Okay. Kita kata kat jawapan, dia adalah satu, dua, tiga. Tapi sedangkan dekat soalan, dia adalah kosong, satu, dua. Jadi kita kena adjust sikit. macam mana satu, uh, kosong, nak jadi satu. Uh, sorry. Macam mana satu, nak jadi kosong. macam mana dua, nak jadi satu. Macam mana tiga, jadi satu. Ini bermaksud dekat sini, okay, untuk jadikan dia kosong, kita mesti buat satu tolak satu. Dekat sini, ya. Mesti buat satu tolak satu. Dekat sini. Sikit, bagi bagi nampak jelas sikit. Okey, dekat sini kita mesti buat satu tolak satu baru dapat kosong. Okey, nah, sini pula kita kena buat dua tolak satu dapat satu. Yang ni kena buat tiga tolak satu. Nah, jadi bahasanya kat sini ialah adalah sedikit tambahan dekat belakang ni mesti buat tolak satu di dalam dia tu. N tu mesti dibuat tolak satu. Okey, jadi tak boleh buat tak boleh guna N saja sebab N ni merujuk pada 1, 2, 3. Jadi, sedangkan dalam soalan kita, 0, 1, 2. Jadi, sini adalah N tolak 1. Ha, itu jawapan untuk soalan yang ni. Okey, bolehkah kita nak mulakan dengan kosong? Boleh juga. Ha, contoh. Okey, kita boleh juga buat jawapan begini. Okey, buat jawapan begini boleh boleh, boleh cima. Eh. Kita ambil yang tadi. Okey, tetap kat sini. Okey. Ha, kita buat start dari kosong. Boleh? Kosong. Okey, start dari sini kosong. Okey, bulan 1, 2, 3. Okey, ha, boleh ke tak ada salah. Tetapi di sini kita kena adjust pula yang belakang. Kita kata N012. Sedangkan dalam soalan ni dia bermula dengan 1. Jadi kalau buat begini pula, yang ni betul. N dia 012. Tapi dekat sini kena pula buat N tambah 1. Nah, kat sini kita buat begini. Okay, supaya kuasanya sama. Kalau N kosong, kosong tambah satu, dapat satu. Satu tambah satu, dapat dua. dua tambah satu, dapat tiga. kena, kena ubah kat situ lah. Ha. kena hati-hati kat situ. N tambah satu kat sini. Alright. ni jawapan untuk soalan yang ini. Okay. So dia, ada dua pilihan, dia, ada dua pilihan jawapan lah. Okay. ini boleh buat N tambah satu. Okay. Dengan ataupun yang atas tu ha, Dua-dua boleh lah Tapi pastikan Tulisan tu betul lah Okay kalau nak buat yang bawah ni ha, Pastikan yang ini Tambah satu Kalau start dari kosong Yang ini tambah satu Kalau start dari satu Yang ini tolak satu Okay kena hati-hati Okay dan satu ke soalan terakhir Soalan ni Yang ni Start dari bawah lah ya. Start dari bawah Eh, okay, sebelum sama dengan kita abaikan saja, selepas sama dengan okay. yang sama salin balik saja. Okey, copy paste ni jap. Cepat sikit. Eh, okay, selepas sama dengan kita salin balik saja. Okey, 15 sama. Tambah sama. 8 sama. Okey, kemudian ada kurungan. Kurungan yang dalam tak sama, letak huruf n. Lepas tu tutup kurungan. Dah selesai semua, ha, tulislah N123. Ha, cuma dekat sini, kita kata okay, kita kata N tu 123. Sedangkan soalan kita, dia mula dengan 6. Okay, mula dengan 6, mula dengan 7, mula dengan 8. Sedangkan soalan kita, kita kata, okay, kita kata kita satu. Kita satu. Ini kita start dengan 2 Kita okay, start dengan 2 Ini kita start dengan 3 So macam mana nak dapatkan satu jadi enam? Jadi dekat sini kita akan buat satu tambah dengan lima. Okay, sini satu tambah lima. Di sini pun sama juga. Okay. Ini kita akan tambah dengan lima kat sini. Yang bawah pun kita buat gitu. Okay, kita buat begini. Okay. Dua tambah lima. Dapat tujuh. Tiga tambah lima. Dapat lapan. Jadi bermaksud dekat ruang jawapan kita ni tak boleh guna N saja, Kenalah buat N tambah lima. Ha, barulah betul tu. Kalau kita start dengan kosong. Kalau kita start dengan kosong. Ha, mesti buat N tambah enam. Okay, itu kita start dengan kosong. Okay. Kalau kita tak start dengan kosong. kita start dengan N tambah lima kat situ. Okay. Ha, itu cara nak tulis. Kesimpulan secara induktif. Okay, in case, katakanlah sebagai satu contoh eh? Ha. Katakanlah contoh ni contoh eh? satu lagi, nota Selain daripada contoh kes okay, 1, 2, 3 Ataupun 0, 1, 2, 3, okay Boleh tak jika dalam ni? Ha, boleh, tapi agak jarang jumpa lah Okay, contoh gini eh ha. Sebab contoh, okay, 12, okay sebab itu Okay, kali dengan 2 Okay, tambah 3, akan dapat ni contoh Ni contoh je lah 24, 25, 27 Contoh, okay Kemudian Contoh lagi. Saya buat tulis dulu. Okey. 12 kali dengan 4. Okey. Tambah 3. Contohnya. Sebab itulah. Contoh. 24, 25. Okey. Yang ni 48, 50. Ni contohlah. Okey. Contoh. Okey. Yang ketiga saya buat. Contoh. Okey. 12 kali dengan 6. Okey. Contoh. 0. Ni sebab 10, 16, senang. Nampak senang sikit contoh 24 Okey ini 34 Okey ni 48 58 ini pula 84 94 Ini contoh Okey Ini contoh katakan Begini pula bentuk dia Okey selalu kita buat Kita nampak Kita guna 1, 2, 3, 4 Ataupun 0, 1, 2, 3, 4 Okey Kalau begini pula Okey sama kes dia juga Sebelum sama dengan kita abaikan saja. Okey. Ha, sebelum sebenarnya kita abaikan saja. Ini saya contoh ya. Kita contoh okey. Sebelum sama dengan kita abaikan saja. Selepas sama dengan yang sama kita salin balik. 12. Okey. Tak sama. Letak huruf N. Tambah 10. Koma kan. Ha, kita pun tulis. N sama dengan. Okey. Kita pun buat ini. 2, 4, 6. Okey. 2, 4, 6. 8, okey dot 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 macam gitu. Aku buat gini. Okey, ah ha, untuk kes yang ini boleh. Sebab apa tu? Nombor dia seragam dia lah. 2 4 6 8 seragam dia. Lah. Okey, ah ha, uh, begini boleh. Tak perlu tak sebenarnya kena buat 1, 3 lah. Tak sebenarnya begitu. Okey, lagi satu contoh kalau benda lebih kurang sama gini, contohlah ni lebih kurang sama lagi gini, contoh Contoh gini, okey, kita buat gini, okey. Katakan gini, okey, kita buat gini, satu, okay, dua, okey. Ini kita buat lima contohnya. Ini kita buat 8 contohnya. Okey, dua puluh empat, tiga puluh empat, enam puluh, tujuh puluh contohnya. Tujuh puluh, yang ni pula sembilan puluh enam, seratus enam contohnya. Okey, kita pun buat gini. kita buat dua, lima, sorry. Ha, dua, lima, sorry, yang ni kita buat tujuh, sorry. Buat enam, sorry. Sama-sama tadi. Okey, 72, 82. itu. So, kita pun tulis itu. Dua, lima, enam. Tengok tak macam ni, tak boleh. Okey, macam yang ini, tak boleh. Uh, sebab apa tak boleh? Sebab di sini lah, yang ini bertambah dua, uh, tiga. Ha, uh, yang ni bertambah satu saja. So, tak seragam. So, tak seragam, tak boleh. Okey, ha, uh, yang ini semua tambah dua, dua, dua. sini dua, okey. Ha, uh, sini dua, sini dua. Uh, so, ini boleh. Okey, maksudnya ini tak semestinya satu, dua, tiga, empat. Okey, dia boleh juga nombor yang bertemu ni, tapi asalkan syaratnya adalah dia adalah seragam. Okey, tak seragam tak boleh. Alright, ha, nah, ini adalah penulisan kesimpulan secara induktif. Sekarang kita nak buat pula secara deduktif. Ha, deduktif pula. Okey, deduktif ni merujuk kepada daripada formula nak cari satu jawapan yang khusus, yang tepat. Satu yang merujuknya. Okay, alright. Contoh, diberi isi padu sebuah kon berjejari JCM dan tinggi HCM ialah 1 per 3 pi J kuasa 3 H. Buat satu kesimpulan secara deduktif, isi padu sebuah kon berjejari 1 dan tinggi 6 Okay, bahagian ni. Kalau keluar dalam bentuk begini, yang ini sangat senang. Okay. First sekali lah tengok dia punya formula. Ambil formula yang ni. Okay, ni formula yang ni. Okay. Ambil formula yang ini. Okay, ini lah dia punya formula. Ni ya. Eh. Kemudian kita tengok pula. Dia merujuk kepada apa? Okay. J itu merujuk kepada jejari. Dan H itu merujuk kepada tinggi. Kita tengok malam-malam malam tu. Okay, itu step pertama. Okay. Kita tengok maklumat, dia tengok dia rujuk apa ke. Okay. H tu merujuk ke tinggi dan J tu merujuk pada jejari. Dan uh, isi padu pula merujuk kepada apa? Okey, isi padu ni merujuk kepada formula yang ni. So kita pun first step ambil formula ni, letak di sini. Tetapi kita gantikan nilai J dan H tu ikut yang soalan bagi. Nah, soalan bagi apa? Dia kata buat kesimpulan yang ini. Jejarinya 21, Okay. Dan tingginya 56. Ambil yang ini ganti masuk dalam formula ni. So jejari ni tukar kepada 21. Dan tinggi tu tukar kepada 56. Ah, ha, begitu saja. Okay. Tetapi, ha, tetapi di sini kita kena selesaikan. Ha, kita kena selesaikan. Apakah nilai kat situ? Ha, so kita kenalah guna form, Ken kenalah guna apa? Kalkulator ha, calculator untuk cari jawapan soalan yang tu. So kita masukkan dalam yang tu. Jawapan yang masuk yang tu. Okay. So kita masukkan maklumat kat situ. Okay. masukkan kereta. Satu per tiga darab dengan dua puluh satu kuasa tiga. Okay. Dua puluh satu kuasa tiga. Patut pi j kuasa dua lah. Pi j kuasa tiga lah. Saya ubah sekejap ya. Okay. Pi j kuasa tiga. Da, PIJ kuasa dua darab dengan lima puluh enam. Okay. Dapat macam itu. Okay. Lapan dua tiga dua. Okay, ni saya ubah siap Typo lah. Uh. Pai G kuasa 2 bukan kuasa 3. Okay, so dapat jawapan tu ialah yeah. 8, 2, 3, 2. Okay, dan jangan lupa. Di sini tu tak sentuh pai lagi. Ha. So, kekalkan nilai pai tu. Okay, masukkan nilai pai tu lah. Kekalkan dia. Sebab tu tak sentuh pai lagi. Begini. Okay, ataupun boleh juga terselesaikan sampai habis. Kita buat begini. 22 per 7. Darab dengan 5. Satu ya Sorry sekejap. Sorry sekali. 1 per 3. Tadi sorry ya. Per 3. Darab dengan 21 kuasa 2. Darab dengan 56. Okey. Dapat jawapan kat situ 8.32 ni. Okey. Ini belum termasuk pi. Kita boleh juga buat. Kita gantikan pi tu dengan nilai. Okey. 1 1 per 3. Darab dengan pi Kita pun tahu Pi adalah 22 per 7 Okey Darab dengan jejari Satu kuasa dua Darab dengan tinggi dia 56 ha, Sama dengan ha, Boleh gitu juga Okey 25872 25872 ha, Siap Okey Di mana Yang ini wajib betul dan tepat Untuk markah yang pertama Okey Yang ni markah yang pertama Okey ha, Ini markah yang kedua Ataupun yang ni lah tak kisah. Okay. Ataupun kita buat gini. Kita tak, kita tak tulis pun ni pun. Kita terus saja tulis jawapan begini. Ha, kita terus tulis begini lah. Jawapan yang so. Eh. Ataupun Dua ini. Atau terus tulis jawapan. Tulis jawapan. Okay. Kita pun terus buat begini lah. Ya. 25, 8, Cukup kita buat tu. Tak tunjuk pun pengiraan pun kita. Okay. Kita buat begini Ya. Terus buat begini lah. Ya. Jadi kalau buat begini pun. Nampak saja 875 ni. Terus dapat 2 markah ha, ni. Nampak ini saja Terus dapat 2 markah Tak ada fikir apa, -apa dah okay. Nampak ini sahaja Ataupun nampak ini 8, 2, 3, 2 Pi ni pun Terus dapat 2 markah okay. Kalau buat begini Ini 1 satu, Ini 1 satu. Ha, Tapi kalau buat begini Terus dapat 2 markah Boleh Mana-mana pun tak apa Jadi okay. ha, kalau bentuk didaktik ni Lagi senang sikit lah okay. Yang ni pula sama juga ya. Okey, sama juga. Yang ini adalah dia punya formula. Ha, merujuk pada apa? Okey. Dia kata panjang selari adalah X dan Y. Itu ha, merujuk itu. Okey. Panjang selari ialah X dengan Y. Yang kuning ni merujuk kepada formula bagi luas trapezium. Dan lebarnya pula ialah Z. Okey. So, situ so, so, ada dua maklumat. Okey panjang selari XY lebarnya Z. Okey. Kuning ni luas sebuah segi tiga. Okey. Soalan kata apa? Buat kesimpulan secara deduktif untuk luas sebuah trapezium. Soalan kata. Yang mana dia kata panjang sisi, okey. Panjang sisi selari, ni maklumat kata. Panjang sisi selari dia kata itu ialah 18 dan 45. Dan kita dan lebarnya pula, ke okay, lebarnya pula, okay, lebarnya pula ialah 80 cm. Nah ha, tu. So ambil formula, just ganti sahaja dekat sini. So ganti kalau x dia ialah 18, y dia ialah 45, okay, y dia ialah 45, kemudian z dia ialah 80 ambil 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 ganti saja dapat markah yang pertama. Lepas tu hitung nilai tersebut, komakan bagi jawapan. Ke kereta saja 1 per 2 kurungan 18 tambah 45 tutup kurungan darab dengan 80. ada ha, dapat jawapan. 2520. Tak tulis CM pun tak ada masalah. Okey, 2 520 Okey, tak tulis CMCM pun tak apa, tak ada masalah Itu saja. Okey, yang ini satu markah kat sini Okey, yang ini satu markah Yang ini satu markah lagi Jumlah tiga, dua markah Okey, kalau terus tulis 2520 pun Terus dapat dua markah terus Tak ada masalah Okey C diberi keuntungan jualan sehelai tudung adalah 0.08 kali harga jualannya. Nah, itu maklumat kata. Okay. Keuntungan sehelai tudung, nah, ini maklumat bagi, Okay, adalah 0.08 kali harga jualannya. Ha, nah, itu maklumat kedua. Soalan katakan ni, buat satu kesimpulan secara didaktif. Okay, tentang apa? tentang keuntungan yang diperoleh. produk yang biru tu lah. Okey, waktu bila? Okey, waktu bila kalau sejumlah kos lah 1,800 unit terjual. Ha, ni maklumat bagi tahu. Okey, alright. So, buatlah kesimpulan dia. Jadi kat sini kita cuma ambil. Kita cuma ambil. 0.08 Okey Alamak Okey ni bukan bukan kandungan eh uh... Okey, alright. Okey, sekarang dia kata untuk selai tudung dia untung 0.08 kali harga jualannya buat satu sebulan satu untuk keuntungan boleh bagi semula. Okey, ah di sini dia tak bagi tu nak lah, tak bagi harga. Okay, so, kita tambah ayat sikit ah. Eh. Ha? Harga, okey terjual pada harga. Tertinggal ayat ah. Eh. Okey, pada harga RM contohnya katakan RM15 lah contohnya tudung. Okey, ni tambah ayat sikit. Okey, So dekat sini kita just ambil maklumat je lah. Okay. Maklumat kata keuntungan sehelai tudung ialah 0.08 kali harga jualannya. Okey, Kalau dia dapat jual 1800 jadi keuntungan dia ialah RM1,800 okay. darab dengan Okey, darab dengan Okey. 0.08 darab dengan okey darab dengan harga jualan iaitu RM15. Okey, arah so dapat gitulah. Jadi sama dengan okey kita saja, kita okay, sama dengan 1800 ke okay, 1800 darab dengan 0.08 darab dengan RM15. Jadi dia dapat untung sebanyak RM2,600. RM2,600. Macam nak kira dia? Eh kalau selai tudung dia untung sebanyak 0.08 harga harga jualan dia. Dan sekarang soalan kata dia jual sebanyak RM1,800. Dan dijual harga RM1,000. So just darab sajalah. Okey. Soalan terakhir yang D. Okey, kali ni dia tengok situ. Okey, dia kata situ, okey, inilah susunan anak benih jagung lah. Dalam tiga pertama. Okey, dia susun panjang. Okey, bekas pertama dia susun ada enam. Yang kedua ada dua belas. Yang ketiga ada lapan belas. Okey, soalan kata, buat satu kesimpulan sejati bilangan anak peniaga bagi susunan yang ke N. Tak tahu yang ke berapa lah. Okey, agak-agak selepas tu, okey, agak-agak susunan dia. Okey, yang pertama ni susunan dia ini. Okey, ni yang pertama. Ini yang kedua. Okey, yang ketiga aku punya ada sama lagi lah. Okey, agak-agak selepas tu, okey, yang ke N ni berapa pula anak anak benih yang dia dapat? Dia tanam. Macam mana kita nak buat? Okey. Jadi kat sini kita kena nilai ini kebat aras tinggi ya. Okey, tengok kotak pertama tu ada sebanyak enam biji benih jagung. Okay. Kotak pertama ni ada enam biji benih jagung. Okay. Ni ada enam biji. Eh? Enam, enam, biji di sini. Okay. Di sini pula ada dua belas biji. Ha, di sini ada dua belas biji. Okay. Di sini ada lapan belas biji. Di sini ada lapan belas biji. So, macam tak ada kesimpulan? Okey, alright, saya so, nak buat kesimpulan kat ke sini Jadi dekat sini kita boleh buat Kotak pertama ada 12, eh, sorry ada 6 Okay, tambah dengan Okay, 6 kali dengan Boleh tak buat sebab 6 kali dengan 1 Koma Okay, eh, tak lama, tak keluar Sekejap lah eh. ya, nah. Okey, 6 k 1 N sama dengan okay, 0, 1, 2, 3. Okey, gitu lah. Ni N lah. Ni N. Sini N. Okey, kesimpulannya kita buat ni lah. N. 6N. Eh, ni sebelah sebelah 6N kata. 6N. Iaitu N itu, okay, n, merujuk kepada, okay, n merujuk kepada, N merujuk kepada, N merujuk kepada, kotak, susunan kotak. Kotak. Secara tertib menaik. Apa ayat dia? kita, kita, kita tak boleh buat 6N, n 2, 3 lah. Itu hujah secara inaktif. Kan dia minta buat sarik datif. Bentuk ayat. Jadi inilah bentuk dia. Okay, 6 N. N merujuk pada susunan kotak satu tetap menaik. Okay, itu jawapan dia. Okay. Ha, ah, tak boleh buat sebab, sebab nota Sebab nota sikit Okay. Sebab nota skip, nota skip, okay. Tidak boleh. Okay, tidak boleh tulis. 6 okay? N. Okay, 6 N, N sama dengan 1, 2, 3. Dot, dot, dot. Okay? Sebab ini adalah induktif. Okay, soalan minta deduktif. Yang, silaplah silap lah situ. Okay, so selesai soalan A ni. Ini jawapan dia. Oh, Allah, Allah. Okay, yang ni pula. Sekarang soalan kata, cari pula bilangan anak benih untuk susunan ke-15. Ha, berapa? So, just ambil yang ini. Letak sini. Tetapi gantikanlah N tu dengan 15. Ha, macam gitu. Ada dapat jawapan terus. 90. Selesai. Itu saja. Contohnya okay. yang C yang nombor tiga pula kata susunan keberapakah ada tujuh lima kosong anak penih. Okey. Kali ini masih formula sama enam N tu tetapi dia beritahu di sini lah tujuh lima kosong. nilai N tu? Susunan keberapakah ada tujuh lima kosong? So just bahagilah. Jadi N sama dengan Okey. 750 kita bagi dengan 6. Ha, kita bagi dengan 6. Bagi 6. Okey dapat jawapannya N sama dengan Okey 750 bagi 6. Okey 750 bagi 6. Okey dapat jawapan susunan ke 125. Right, ha, itu dia cara je lah. Okey, satu lagi. Kalau lah soalan bagi bentuk kebat lagi sekali. Okey, kebat yang aras tinggi ya. Ini 125, okey. Sekejap saya cuba test ni. Sekejap ya, saya check siap. Nak buat satu soalan. spontan. Sekejap ya. Hmm. Okey, sekejap ya. Saya nak buat kira okay, sekejap. Okey, kalau soalan kata Soalan satu lagi Soalan kebat arah tinggi Haa ni sederhana ni Okay Kalau soalan kebat arah tinggi Satu lagi ya soalan Contoh On the spot Okay soalan kata Tentukan Okay Jumlah anak benih Jumlah anak benih Jumlah susunan Okay Anak benih Jika Jika Jumlah anak benih ialah 90 pokok Jumlah anak benih dalam susunan itu Dalam susunan sebagai ayat cantik okay, Susunan itu ialah 90 ha, Ini contoh soalan okay. Dekat sini Kita tak boleh guna macam ni okay. Tak boleh buat gini ya. Tak, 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 gini. Tak, tak, tak buat. Kita dibuat gini. Okey. 6N. Okey. 6N sama dengan 9. Tak, tak, boleh buat gini ya. Tak boleh buat gini. Jadi N kita kata. N sama dengan. Kita pun bahagi ya. 90. Tu, dapat 15. Gini. Kita kata susunan yang ke, 15 tu ialah. benih 90. Ini tak boleh. Sebab yang soalan tu ialah jumlah anak benih dalam susunan tu. Okey, so, ni kena hati-hati kat sini. Soalan tu nak kena kaya -kaya faham. Okey, ini tak boleh buat begini. Jadi dekat sini macam mana bentuk dia? Okey, kita tengok sini. Tu. Okay, satu. Okey, untuk kotak pertama tu. Okey, kotak pertama tu dia ada sebanyak enam benih. Jumlah enam lah. Ini okay, ni susunan. Okey, ni susunan. Ha, nah, ni macam nak, nak tengok bentuk kan? Okay, susunan. Okey, ini pula anak benih. Jumlah anak benih. Okey, jumlah anak benih. Anak benih dalam susunan tu. Ini dalam susunan. Ini jumlah dia. Okay. Susunan yang pertama, ada sebanyak enam benih. Jumlah dia enam lah. Susunan yang kedua, ada dua belas. Jadi jumlah jumlah nak benih ada 18 belas. kita tambah-tambah. Sebab kita jumlah nak benih. Okey, Susunan yang ketiga, ada lapan belas. Jumlah ada tiga Susunan yang keempat, ada Okey, 6 kali 1, 6, 6 kali 2, 6 kali 3, 6 kali 4, 24, 24. Okey, campur semua akan dapat uh, 60. Okey, susunan kelima ada 30 benih. Jumlah semua kali tadi, 90. Ha, yang ni kita cari ni. Ini okay. kita nak cari yang ni. Ha, yang ni. Okey, bukan nak cari, okey, bukan nak cari yang kesusunan yang ke N ni, jumlahnya ada 90. Ha, bukan nak cari yang ni ya. Kita bukan nak cari yang ni. Ya ini soalan tanya berapa susunan ke berapakah okey a uh, jumlah anak benih dalam tu ialah 90. Tapi ini soalan kata bertentukan jumlah susunan anak benih jika jumlah anak benih ialah 90. Jadi jawapannya adalah 5. Okey 5, okey? Bukan 15 ah, ha? bukan 15. Ini kalau 15 ni selepas yang ke-15 ni okey dalam tu ada 90. Tetapi bukan kita nak ni. Bukan kita nak susunan kelima. Tapi kita nak susunan pertama pukul berapakah Jumlah dah 90. Ha, so kat situ kena hati-hati kat situ. Ha? Kena, kena, kena faham soalan. Okay, takut kalau salah, sal sal bentuk inilah. Bentuk kebak arah tinggi takut gitulah. Ha? Jadi hati-hati kat situ. Okay. Jadi untuk kes yang ini, macam mana cara tak jawapan ni? Okay. Cara tak jawapan kita buat gini lah. Okay. Jadi kat sini kita buat satu, first enam, Okay. Tambah dengan dua belas, tambah dengan lapan belas, tambah dengan dua puluh empat, tambah dengan tiga puluh sama dengan sembilan puluh. Jadi ini adalah sorry, enam lah. Ini itu, itu baginya. Ini susunan pertama, ini susunan yang kedua, okay. ini susunan ketiga, okay. ini susunan yang keempat. Okay, dan ini susunan kelima. Lima, okay. Jadi kita nak ambil yang ni, nilai yang ni lah. Ha, nilai yang ni kita nak ambil. Okay, dapatnya 90. Jumlah semua sekali. Okay, ha, yang ni kalau lah soalan minta bentuk gini. Okay, tapi jaranglah. Tapi kalau mana tahu kalau-kalau je keluar bentuk gini. Ini inilah cara nak susun dia. Okay, selesai yang tu. Okey, kita pun dah habis latihan untuk yang ni. Okey, alright. So, untuk kelas yang akan datang, kita cuba buat lagi sekali soalan yang ni, okey. Jadi, nanti awak rujuk soalan, okey, soalan yang pengukuhan ni, okey. Awak cuba buat dulu soalan yang ni, okey. Soalan satu sampai soalan habis ni lah. Ada empat piece saja. Okey, awak cuba buat dulu, okey. Kemudian kita akan bincangkan pada minggu hadapan, okey. Nah, siapa nak cek awal pun boleh bagilah. Lepas tu kita akan masuk soalan yang baru. Okey, bab yang keempat iaitu tajuk operasi set. Okay. Alright. So untuk petang ni kita berhenti kat sini dulu. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Okay. Ada salah eh? ni? Sekejap sangat. Ada siapa, siapa yang kat tangan? Oh saya sini kat ada? Okay. Alright. Okay. Alright. So kita berhenti kat sini dulu untuk hari ni. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Selamat berbuka puasa.